Yeah. Okay, so ini adalah bagaimana rupa cell center kita. Okay, so ini adalah bagaimana rupa cell center kita. So kat belah kiri ni adalah bahagian sidebar kita yang kita nak tengok tadi. Tadi kat sini ada kategori kedai. Okay, kalau kita nak buat profile, mana? Ni nampak eh. Ni profile kedai. Okay, so ini adalah tempat di mana kita nak buat segala urusan mengenai kedai kita. Okay, so tuan-tuan nampak kat sini ada pusat pemasaran. Tekan pada pusat pemasaran dan klik. Okay, so dekat sini ada macam-macam peralatan yang tuan-tuan boleh gunakan. Okay, so dia mengikut kemampuan tuan-tuan dan perempuan. So untuk hari ini, pertama sekali kita akan belajar promosi diskaun, dan kita akan belajar macam mana nak buat voucher, macam mana nak buat hadiah pengikut, dan macam mana nak buat hadiah apa pilihan tertinggi. Okay, so pertama sekali adalah voucher. Okay, macam saya cakapkan tadi, voucher voucher yang kita nampak selalunya 30%, ni adalah promosi diskaun, sorry, promosi diskaun 30%, 40%. So jadi ini adalah cara dia, kita tekan cipta. Okay, kita masukkan satu nama promosi diskaun. Nama promosi diskaun hanyalah untuk rujukan kita sahaja. Okay, contoh saya buat macam ni, saya letak macam ni. Dan kita kena pilih tempoh promosi diskaun. Berapa lama yang nak kita berikan diskaun tersebut. Mungkin mula pada hari ini, sekarang pukul 11.05, kita nak mulakan pada pukul 11.10. Okay, kita sahkan. Dan sampai bila kita nak bagi promosi diskaun. Okay, so andai kata kita nak buat sehingga, orang kata saya nak buat seminggu sehingga 26. So kita tetapkan hari dan juga masa, kita sahkan. Okay, seterusnya dia akan terus minta kita tambahkan produk. So produk apa yang nak kita berikan diskaun? So kalau kita nak bagi semua produk pun boleh, maksimum 1000 produk kita nak bagi diskaun. Okay, kalau tak nak bagi semua, kita boleh pilih produk mana satu yang kita nak bagi diskaun. Contoh saya ambil satu sahaja ni. Okay, saya sahkan. So kat sini kita kena berikan diskaun. Berapa diskaun yang kita nak beri? So kita pilih sini dan kita boleh masukkan diskaun. Okay, okay, sahkan. Okay, kita select produk dan kita boleh tetapkan berapa yang nak kita masukkan, diskaun berapa. Okay, so kat sini katakanlah tuan-tuan nak letak diskaun sebanyak 15%. Okay, so ini adalah cara dia. Okay, sepatutnya kita boleh buat edit dekat sini, tapi saya tak pasti kenapa tak boleh. Sekejap ya, kemas kini pilihan. Okay, so nanti tuan-tuan boleh edit lah 15% untuk setiap tu. Oh, kat sini. Okay, sekejap. 15%. Okay, kemas kini produk pilihan. So, semua produk kita akan tulis 15%. Nampak? Discount. 15% discount, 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 discount. So, ini adalah cara bagaimana kita nak bagi discount. Okay, selesai. Kita tekan sahkan. Dan itu sahaja. Dan dia akan tulis statusnya akan datang bermula 21 hari bulan sehinggalah 20 hari bulan sehinggalah 26 hari bulan. Okay, andai kata kita nak edit pun boleh juga. Kita tekan sunting ni, kita tekan edit ni. Okay, andai kata kita nak discount ni, kita nak edit lagi pun boleh, tak ada masalah. Kita tekan. Okay, so ini antara caranya. Tiba-tiba nak tambah lagi produk pun boleh. Okay, kita tekan sahkan. Okay, kita pilih produk ni, kita nak bagi diskaun berapa. Katakanlah saya nak bagi diskaun 90% pada setiap pembelian 1%. Okay, kemas kini. Okay, so ini adalah caranya. So sahkan.
Dan itu sahaja cara untuk kita lakukan promosi diskaun. Dia akan tulis akan datang mula pada pukul 11.10. Okay? Seterusnya kita akan belajar mengenai voucher. Voucher tuan-tuan, macam saya cakap, tuan-tuan memberikan voucher kepada tuan-tuan punya pembeli untuk gunakan beli barang di dalam kedai kita sahaja. Okay. So tuan-tuan tekan cipta. Okay. So di dalam voucher kita ada dua jenis discount voucher, iaitu voucher kedai dan voucher produk. Okay. Voucher kedai maksudnya bila kita buat, voucher kita ni akan dipaparkan dan orang boleh gunakan voucher ni untuk semua produk di dalam kedai kita. Okay. Voucher produk hanyalah untuk produk yang kita pilih sahaja. Produk terpilih sahaja yang boleh gunakan voucher ini. Okay. So sekarang saya buatkan voucher kedai. Nama voucher pun hanyalah untuk rujukan tuan-tuan sahaja. Code voucher. So code voucher 4 huruf pertama. Okay. 4 huruf pertama akan diambil daripada kita punya username. Okay. So macam ni saya letak Fazi Promo contohnya. Nak letak nombor pun boleh. Tambahan kita boleh masukkan dalam 5 angsara saja antara nombor dan juga huruf. Okay. Tempoh tuntutan pun sama juga. Kita kena pilih berapa lama kita nak buat tempoh tuntutan. Andai kata kita nak mulakan pada pukul 11.15. Okay. Saya pun nak buat sama juga voucher ni sehingga 26 hari bulan. Pilih tarikh, pilih masa. Okay. Dan tetapan ganjaran. So apa orang kata ganjaran yang kita nak berikan, yang kita nak bagi pembeli boleh gunakan ganjaran tersebut. Kita ada discount dan juga pulangan tunai coins. Okay. So discount, kita ada dua jenis discount. Harga discount ataupun peratus discount. Okay, so harga diskaun tuan-tuan nak letak, contohnya tuan-tuan nak bagi diskaun RM30 untuk setiap harga pesanan minimum, maksudnya berapa yang perlu dibelanjakan oleh pembeli untuk dapat diskaun RM30. Contohnya saya nak suruh pembeli membelanja RM150, maka mereka gunakan voucher ni baru mereka boleh dapatkan diskaun RM30. Okay. Kuantiti tuntutan, kuantiti tuntutan berapa jumlah voucher yang boleh ditebus. Ramai penjual, seller, mereka takut untuk memberi jumlah. Okay, jumlah voucher yang nak kita berikan untuk kita bagikan kepada pembeli tebus. Ingat ya, kuantiti tuntutan bukanlah jumlah yang diguna oleh pembeli. Tak semestinya pembeli claim ataupun tebus kita punya voucher, mereka akan guna voucher kita. Kita kena ingat tu. So contohnya saya letak kat sini 500. Okay. Kuantiti penggunaan. So ini adalah pilihan. Jadi jumlah maksimum voucher yang boleh digunakan oleh pembeli. Kalau kita letak satu, maksudnya mereka boleh guna sekali sahaja voucher tersebut. Lepas habis sekali mereka tak boleh tebus lagi dah. Andai kata kita letak 5, maksudnya mereka boleh tebus 5 kali voucher tersebut dan guna pakai di dalam akaun kita. Jadi ini adalah pilihan. Okay. Namun juga kalau kita nak buat peratus diskaun. Peratus diskaun, kita nak bagi diskaun 50% contohnya. So kita bagi diskaun 50% tanpa ada akan minta kita masukkan harga diskaun maksimum. Berapa maksimum yang nak kita berikan. Kalau kita letak tiada had, okay, dengan pembelanjaan minimum RM150, maka mereka belanja, contohnya pembeli belanja RM1,000, maka mereka layak untuk dapat diskaun 50%. Maksudnya pembeli hanya perlu bayar RM500 sahaja. Okay. Andai kata kita tetapkan amount. Okay, kita tetapkan amount. Kalau kita tetapkan amount, tuan-tuan akan nampak dekat sini, kita kena masukkan berapa harga maksimum diskaun yang kita nak berikan. Contohnya RM30 juga. Okay, so belanja minimum, belanja maksimum, belanja minimum RM150 dengan mendapat diskaun 50%, tetapi ditetapkan pada harga maksimum diskaun tersebut RM30 sahaja. Dia takkan lebih daripada diskaun tersebut, lebih daripada 30. Okay.
Dan kita tetapkan paparan voucher ada tiga tempat, sama ada tuan-tuan nak paparkan kat semua halaman, okay, halaman utama, halaman produk, halaman troli membelah, ataupun tuan-tuan nak buat diskaun voucher tersebut untuk saluran tertentu, Shopee Live ataupun Shopee Feed, ataupun dikongsikan melalui kod voucher sahaja. Okay. So untuk menjawab soalan Rabia tu, kalau guna pulangan tunai coins tu, nanti coin seller akan ditolak ke macam mana? Coin seller tidak akan ditolak, cumanya kita akan berikan dalam bentuk coins. Peratus yang akan ditolakkan tu, maksudnya katalah kita nak bagi diskaun 10%. So 10% daripada jumlah bayaran akan dipulangkan kepada pelanggan dalam bentuk Shopee coins. Cumanya nilai coins tersebut setiap seringgit bersamaan dengan 100 coin. Okay, so maksudnya katakanlah kita buat 10%. Okay, kita buat 10%, jumlah yang dibelanjakan adalah RM150. Maka pembeli akan dapat pulangan tunai coins dalam bentuk Shopee coins sebanyak 10% daripada 150.